TV KPM Eh kenapa studio gelap sangat ni? Hello. Oh, ah, nasib baik saya bawa lampu suluh. Ah. Ha. Hoi, ada apa ni? Hui. wow, ada kotak misteri. Eh, ada apa kat dalam tu? Harta karun ke? <tuh> oh. Apa ni? Oh, macam berkilat je. Oh, boleh pantulkan cahaya. Oh, cantiknya. Apa ni? Salam sejahtera. Anda sedang menonton Mahir di Detik TV KPM bersama dengan saya, Sean Stevens, selaku hos anda. Baiklah, sebelum kita mula, saya nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19 seperti memakai pelitup muka. Bila pakai itu, kena pakai dengan betul. Pastikan ia meliputi daripada atas hidung sehingga bawah dagu. Dan pastikan anda juga kerap cuci tangan dengan menggunakan air dan sabun serta pakailah hand sanitizer untuk memastikan tangan anda sentiasa bersih dan apabila anda berada di tempat awam, Jarak di antara satu sama lain tidak kurang daripada satu meter. Dan untuk hari ini, kita ada seorang cikgu bersama kita seperti yang anda nampak untuk profil cikgu tersebut. Bersama kita adalah Cikgu Idrul. Hai Cikgu. Hai Syon, apa khabar? Baik Cikgu, Cikgu baik. Okey, sihat. Ya. Sehat. Okey, baiklah cikgu. Uh, sebelum kita mula, apa kata kita amalkan SOP di atas meja ni? Kita ada hand sanitizer. Silakan cikgu. Okey. Uh, Okey. Ah, uh, saya pun akan ikut sekali lah. Ya. Okey sebab kita kena sentiasa jaga kebersihan ya. Eh, Betul. Dan seperti uh, yang uh, mereka nampak ya, yang mereka yang menonton di rumah tu nampak jarak di antara kita tu lebih daripada satu meter ya. Eh, kata Tula, jauh, saya kan? dua meter eh. <laughs> ya. Yeah. Okey cikgu, sebelum kita teruskan lagi mungkin cikgu boleh lagi sekali uh, kenakan diri cikgu kepada mereka yang menonton di rumah. Okey boleh. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Nama saya uh, Cikgu Idrun Nafis. Saya merupakan seorang guru fizik di okay. Kolej Tingkatan 6 Badar Utama dan mempunyai pengalaman mengajar selama 9 tahun. Oh, 9 tahun ah, ha, tahun ha, ha, so, ha, Oh, barukah? baru ke? Baru lagi. <laughs> Okey, baiklah Cikgu. Sebenarnya saya nak tanya. Uh, apa yang kita akan uh, belajar hari ini? Okey, Sean. Yeah. Di awal siaran tadi, uh -huh. uh, Cikgu nampak Sean dengan lampu solo. Ah Betul Lepas tu Cikgu. Lepas tu cikgu. cikgu nampak juga Sean dah buka kotak ah. misteri ini. Ya, Cikgu. Tanpa kebenaran Cikgu. Alamak. Oh, Cikgu punya kotak. Yalah, <laughs> Cikgu punya. Oh, oh, kan? Kalau Cikgu dah letak kat sini, cikgu, oh, cikgu punya. Maaf, Cikgu. Sebab saya pun teruja nak tahu apa ada kat dalam tu. Okey, tak apa. Memang Cikgu sengaja nak bagi Sean Truja sebab yeah. di dalam kotak misteri ini Sean okay, cikgu buka ya. okay kita ada pemantul cahaya jalan. Oh itulah dia. Aa, kalau karun, aa, aa. Aa, kalau Sean buka ni kan ya yeah. okay, dan kita akan nampak ini adalah pemantul cahaya jalan dan aa, tadi cikgu nampak juga Sean ada pegang lampu suluh kan? Ya yeah, cikgu. Aa, dan Sean suluh pada pemantul cahaya jalan ini. Apa aa. yang Sean nampak kalau saya, Sean suluh tu? Saya nampak macam cahaya dipantulkan. Betul. Balik kepada saya lah itu. Haa, nama Haa. pun Pemantul Cahaya Jalan kan? Oh, oh ya lah. Oh, Dan Sean Haa. boleh nampak ni dekat mana? Uh, dekat jalan raya lah cikgu dekat jalan raya Aa, yeah. ketika mana uh, lampu jalan raya tu tidak berfungsi ataupun kita tak ada uh, kemudahan ataupun fasiliti yeah. uh, apa lampu jalan raya kan Aa, jadi banyak diletakkan benda ini ya yeah. okay. dan tadi Sean dah pun nyatakan ini adalah pantulan Aa. tapi tahu Kak Sean sebenarnya yeah. hari ini cikgu nak ajak Sean dan juga penonton di rumah Aa. untuk uh, memahami dengan lebih jelas lagi konsep yeah. pantulan dalam penuh Pantulan dalam penuh. Apa nah. tu itu? Okey. kalau nak tahu kita kena buat aktiviti lah Sean oh. dan buat aktiviti dan juga eksperimen. Jadi ya. Sean teruja tak? Memang cikgu, saya dah tak boleh nak nak nak, nak tunggu dah tetapi uh, kepada mereka yang menonton di rumah pun boleh juga turut serta kan cikgu? Boleh tentunya okey yeah. kepada penonton di rumah yeah. uh, jika anda ingin turut bersama dengan uh, kami berdua pada yeah. hari ini untuk membina satu kit ataupun satu set ah. di mana untuk uh, menjalankan aktiviti uh, ataupun eksperimen supaya uh, fenomena pentu, pantulan dalam penuh ini dapat lagi difahami dengan lebih jelas Ah okey Cikgu lagi satu sebelum kita berehat ego saya boleh. nak Tanya itu apa yang cikgu sebutkan tadi untuk subjek kita pada hari okay, ini? Okay, ha, STEM at studio apa tu? Betul. Okay. STEM at studio uh, di mana kita akan membina satu total internal reflection kit. Yeah. Mana kita akan menggunakan konsep STEM, yeah. science, technology, engineering dan juga maths. Ah, gabungkan hmm. oh, empat komponen ah. ataupun empat elemen. Ah, dan uh, topik kita pada hari ini adalah yeah. Uh, total internal reflection ataupun dalam bahasa Melayu dia adalah pantulan dalam penuh yang mana kita akan pelajar uh, dalam uh, subjek fizik. Ooh, hmm. okey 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 memang macam menarik ego saya pun dah tak boleh tunggu dah. Apa kata kita berehat seketika? Saya nak sediakan diri dulu. Nak pastikan okay. apa yang saya belajar ni memang saya akan ingat selama-lamanya dan kita akan kembali semula ke Mahid di TV KPM. kembali semula menonton Mahir di Direk TV KPM bersama dengan saya, Sean Steven dan juga Cikgu Idul. Baiklah Cikgu, untuk hari ini Cikgu sebenarnya topik dia adalah pantulan dalam penuh ego betul cikgu. pantulan dalam penuh saya masih tak faham apa tu ego ha kalau tadi kan kita dah buat uh, aktiviti ataupun shone suluhkan tadi kita yeah. tak nampak lebih jelas kan uh -huh. uh, tapi kita nampak kesan dia saja yeah. kita nampak bahawa reflection ataupun pantulan tersebut boleh berlaku kalau yeah. kita suluhkan uh, lampu pada pemantul cahaya jalan yeah. okey tapi uh, cikgu nak mengajak Sean dan juga penonton di rumah mm -hmm. untuk bersama-sama dengan kita membuat satu demonstrasi ataupun aktiviti ringkas yeah. di mana kita akan menggunakan aa, peralatan atau radas yang ada di atas meja ni. Ah, okey baiklah cikgu. So kita nak buat yang mana dulu Cikgu? Okey, jom. Kita ada di sini. Okey, Cikgu tunjukkan dulu apakah yeah. peralatan ataupun bahan yang diperlukan. Okey. Okey. So ini adalah pinggan uh, kertas oh. yang mana kita boleh dapat uh, di rumah ataupun ah. pergi ke mana ke. Kita ma dapat, nak makan ke kan? Cikgu? Kita tak nak makan. Oh, nah, Kita oh. makan selepas habis ha, persiaran nanti. Okey. Kan? Okay. Okay. Yeah. Jadi kita juga ada satu cermin sata. Ya. Yeah. Okey, dan juga Cikgu ada uh, lampu laser dekat sini ataupun cahaya laser lah dekat okay. sini eh. Cikgu mungkin boleh tunjukkan lagi sekali ya cermin sata kepada mereka okay. yang ha, ah, tak mereka tak sempat. Nak right. tengok. Ha, ini adalah cermin sata. Ha, so, okay. Yang ini adalah cermin yang kecil lah. Kalau cermin ada rumah cermin, cermin besar pun boleh guna. Boleh. Ini, ha, kalau penonton di rumah ingin turut bersama-sama dengan kita kan membuat yeah. eksperimen ini ataupun uji kaji ini, yeah. okay, mereka boleh menggunakan cermin muka ataupun cermin di dalam bilik misalnya. Ha, yeah kan Bulia. jadi gunakan peralatan atau bahan yang sedia ada sahaja. Ah, okey. Okay. Jadi, uh, Sean, okey, untuk demonstrasi ataupun uh, pantulan untuk memahami lagi konsep pantulan dalam penuh ni, yeah. apa yang cikgu nak uh, akan lakukan adalah cikgu akan gunakan cermin sata hmm. dan juga cikgu akan gunakan cahaya laser ni. Ya. Yeah. Tetapi Sean, mm -hmm. uh, ada tapi dia. Ah. Apa? Okay. Okay. Tak, tahu ah, tak tahu kan. <laughs> yeah. Tapi okay uh, untuk melihat konsep ini mm -hmm. uh, kita lebih sesuai ataupun konsep ini lebih jelas dapat dilihat ketika keadaan yang gelap. Gelap. Ah jadi cikgu ah. nak request lah yeah. boleh ke cikgu nak minta uh, keadaan studio ni digelapkan sedikit supaya kita boleh lihat uh, keadaan ataupun fenomena ini dengan lebih jelas. Rasanya boleh ya, boleh ah, kita gelapkan studio lah. Apa right. kedapa? Wow. Ah, dia dengar ya Cikgu kan Okey Cikgu silakan. Okey jom. Alright. So, so ini saya tolong Cikgu untuk pegang boleh? Boleh ya. Okay. Ha? Jadi Sean silakan. Saya pegang macam ni ke? Betul. Okey Sekarang cikgu ni, nak okey. Okey sekarang kita ada pinggan kertas dan juga uh, cermin satah ini. Yeah. Okey apa yang cikgu akan lakukan adalah cikgu akan pancarkan cahaya laser. Uh -huh. Okey apa yang Sean dapat lihat di sini adalah cahaya laser tersebut akan dapat di pantulkan betul Ooh, tak Oh, yeah, ya betul cikgu okey ah, cikgu gerakkan saya ke sini dia punya garisan pantulan tu ah garisan pantulan ini akan uh, jelas kelihatan pada cahaya yeah. laser dan kalau cikgu ubah uh, dia punya angle ataupun sudut dia pun pantulan masih lagi dapat dihasilkan ya yeah. betul okey Cikgu tak boleh dulu okey okay. Seterusnya, ya. apa yang kita buat tadi tu itu belum lagi pantulan dalam penuh. Ah, apa itu pantulan dalam penuh? Ya, kan? cikgu, saya tunggu okay, lagi. Jadi, ya. seterusnya cikgu nak minta bantuan Syah sekali lagi. Ya. Untuk isikan air di dalam bika ni. Ah, okey okey. Mungkin cikgu boleh uh, berikan yang lampu solo tu. Cikgu takut mereka boleh. yang ada di rumah tu tak nampak sangat. Saya boleh. tunjukkan sebab nampak macam siluet je. Ah. Okey. Ah, yang ini kepada mereka yang menonton di rumah, kita dah ada satu bika, tak semestinya bika macam ni go. Mungkin Aa, macam bekas, luk bekas, sinai ada di rumah pun boleh. Mm -mm. Dan kena ada termos ke kita perlukan air saja? Perlukan air sahaja. Ah, ha, cikgu okay. dalam tu supaya senang untuk dibawa. Okey, baiklah kan? cikgu saya tutup yang ni. Ataupun cikgu boleh pegang untuk saya. Boleh. Ego. Takut okay. nanti tertumpah. Boleh. Ah, okay. Kan tak nampak kan? Ah, ya. Okey, dekat sini saya tuangkan cikgu. Ini air panas Aa, ke cikgu? Tak, air biasa saja tu. Okey. Ah, ah. ya. Dekat dalam? Ah, letakkan ataupun insya kan sampai 500 ml. 500 ml. 500 oh, ml. Okey sampai mililiter. sampai. Okey, okay. okay. stop. Okey. Okay. Okay. Alright, you go. Okey, saya tak ni cuti. Seterusnya, okey. Okay. okay. balik pada Sean. Okey, seperti so, okay. anda nampak sekarang, anda penuh lah. hmm, okay. Sekarang, uh, cikgu nak gunakan cahaya laser ni. Yeah. Kita nak pancarkan pada uh, bekas yang berisi air. Okey, cikgu saya tutup ni, cikgu. Okey, tutup. Boleh, ya? Ha, sebab kita nak dalam keadaan gelap, kan? Ah, ya. Yeah. Okay. cikgu pusing sedikit sebab nampak dia punya tulisan. Ya. Yeah. Okey, dan kalau cikgu sulurkan di sini. Okey, Sean boleh nampak, kan? dia punya cahaya laser ataupun yeah. sinaran ah, itu dia dia, dia di melimbuk, dalam segun. Ya, ah di dalam uh, apa bika ini. Ya. Yeah. Okey. Kalau cikgu naikkan ya yeah. sudut dia, kita oh. akan nampak cahaya laser tersebut akan dapat dipantulkan. Oh. Kan? Ah saya nampak tak? Nampak aku. Okey. Saya nampak Ma tak dengan. Macamnya cikgu jelas. naik dari sudut yang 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 meningkat ataupun yang ha, yang tengah naik macam betul? tu. Okay. Dan dia dipantulkan pula di bawah sini aku. Betul. Maksudnya cahaya laser itu dia uh, tidak dapat dibiaskan di bahagian atas. Terus ha. kita dapat pantulan dekat ya. sini. Ya. Kan dia nampak. pantul balik ke dalam bekas tersebut. Ego. Ya, pantul balik ke dalam uh, bekas yang berisi air ini. Ha. Inilah kita namakan ini sebagai pantulan dalam penuh. Oh, pantulan dalam penuh maknanya dia pantulkan secara mendalam. Eh, mendalam pula dah. Di dalam satu medium. Ah, okey. di dalam satu medium. Cikgu, sekarang kita dah, dah boleh buka lampu, Cikgu? Boleh. Okay. Boleh, ya? Ha? Oh, ah, okey. Tak ah. sempat Sean tepuk tangan tadi, kan? Ah, kan. Tapi itu saya gunakan otak saya untuk buka cek. Oh, okey. Tanya ada kawan okay. saya, kan, tak nanti. Okey. So cikgu, selepas ni saya dah lebih kurang faham apa itu Pantulan, pantulan dalam, dalam cahaya tapi kalau nak faham secara konsep ni ataupun teori dia macam mana Okey kalau nak faham lebih jelas lagi yeah. okey izinkan saya pe pergi ke sana Sean. Okey cikgu jom Alright jom kita pergi ke sana untuk faham lebih jelas konsep pantulan dalam penuh pada hari ini Okey Baik uh, penonton di rumah dan juga Sean, eh kalau yeah. kita perhatikan uh, di cardboard yang cikgu telah pun sediakan ini kita ada tiga gambar rajah yang berbeza di mana gambar rajah yang pertama adalah Proses pembiasan ataupun fenomena pembiasan sahaja... dapat diperhatikan. Yeah. Di mana kalau kita perhatikan ini adalah sinar tuju dia yeah. dan apa yang berlaku? Okay, uh, apabila cahaya merambat melalui medium ini, yeah. dia akan terbias menjauhi garisan normal. Ah, iya. Uh, so yeah. garisan yang warna hitam ini adalah garisan normal. Okay, okay. Ini adalah proses pembiasan seperti biasa. Maksudnya cahaya tersebut akan merambat keluar daripada medium. Yeah, okay. Seterusnya apa yang berlaku Sean? Okey dekat sini cikgu nak perkenalkan satu terma ataupun satu perkataan yang kita namakan dia sebagai sudut genting. Oh, yang tempat tu ke kan, cikgu? Ah, sudut genting bukan di genting oh, tu. Bukan. Oh, bukan bukan okay. tempat tu, bukan nama tempat. Yeah. Okey, ah, tetapi kenapa kita namakan dia sebagai sudut genting? Yeah. Apabila saya ataupun apabila cikgu naikkan sudut a uh, tujuh ni tadi, yeah. okey, uh, dekat sini kita akan dapat perhatikan bahawa pembiasan akan tidak lagi berlaku tetapi berada di atas satah ini Ah, berada di okay. atas medium ini. Ya. Yeah. Okay, so ini kita namakan dia sebagai sudut genting. Okay, baik. Well, ha, so pada ketika sudut tuju ini uh, bersamaan dengan sudut genting, uh -huh. uh, sinar biasa ataupun sudut biasian tersebut akan sama dengan 90 darjah. Oh, okay. Ha, okay. Kita akan dapat perhatikan daripada garisan normal yeah. ini 90 darjah. Okay. Itu kita namakan dia sebagai sudut sudut genting. genting. Okay. Okay. Seterusnya Ha, inilah yang kita namakan pantulan dalam penuh. Ah, okay, pantulan dalam penuh pula akan berlaku apabila sudut a uh, tujuh tersebut yeah. melebihi daripada sudut genting. Mm hmm. contoh-contoh okay, kalau kat sini kan sudut genting tadi, yeah. cikgu naikkan lagi sudut dia, apa yang jadi dia akan terus pantul di dalam medium ini. Oh. Ha, jadi macam air tersebut tu walaupun dia tak ada cermin di dalam, aha. masih boleh membuat pantulan dalam penuh. Lah. Betul. Walaupun tak ada cermin dibekalkan ataupun diletakkan di dalam uh, air tadi, yeah. uh, tetapi masih lagi boleh terjadinya pantulan dalam penuh sebab uh, sudut tujuh ini melebihi sudut genting. Ah, okay. uh, jadi sudut genting ini yeah. uh, contohlah saya bagi uh, sebarang nombor, kan? Yeah. Untuk lebih faham, uh, katakan sudut genting dia 25 okay, darjah, yeah. dan uh, saya punya sudut tujuh ni 26, ah. lebih satu darjah saja. Oh bolehlah Asalkan terjadi dia... ke tak pantulan dalam penuh? rasanya jadilah juga jadilah, sebab, cikgu sebab, sebab kun, tadi uh, yang cikgu sebutkan tadi Aa. asalkan uh, sudut dia lebih daripada sudut genting mm, -mm betul Aa, okay. asalkan sudut dia lebih ataupun melebihi daripada sudut genting okay. jadi terjadinya pantulan dalam Penuh. Ah. Jadi dekat sini Sean ya. dia ada dua syarat. Oh, ada lagi syarat. Ada dua okay. syarat ya. untuk berlakunya pantulan dalam penuh ni. Okey. Okey, kalau tadi uh, Sean uh, bagi tahu cikgu kan. Ya. Okey, pantulan dalam penuh ni akan berlaku apabila apa tadi? Uh, sudutnya lebih daripada sudut genting. Ya, betul. Jadi sudut tujuh dia melebihi sudut genting. Jadi ini adalah oh. syarat yang pertama. okey okey. Cikgu saya lekat ini kat atas. Okey, ah ha, boleh, ya? boleh. Boleh lekatkan okay. dia. Okay, saya ambil masa sikit gitu sebab ha, boleh okay. tak ada masalah. Okey, dia. Okey. Lekat sini aku. Ha, ha. Seterusnya. Okey, ah ha. lekatkan dia. Ah okay. ha, harap-harap tak tercabut lagi kan. Ha tak ada. Okey. Okay. Okay. Sudut tuju dia melebihi daripada sudut genting dan yeah. terjadinya padulan dalam penuh. Okay. Kedua, Sean. Yeah. Okey. Sudut so, ataupun padulan dalam penuh ini akan berlaku apabila cahaya merambat daripada medium yang lebih tumpat ke medium yang kurang tumpat. Oh. Okey. Ha, Okey. tak apa kata ni ataupun apa maksud dia? Lebih kurang faham tapi baik cikgu yang jelaskan. Okey. Lah. Yeah. lebih tumpat maksudnya berada di sinilah yang permukaan ataupun medium yang kita pakai ini yeah. dia lebih tumpat daripada uh, bahagian luar. Maksudnya kalau kat luar yeah. uh, kita pakai ataupun kita gunakan medium uh, udara. Yeah. Medium udara kurang tumpat berbanding dengan medium yang kita gunakan dekat sini. Ah, oh, macam contohnya airlah ibu. Air, air lebih tumpat daripada uh, udara. udara. Yeah. Jadi sebab itulah terjadinya pantulan dalam penuh. Okey, maknanya kalau kan. saya gunakan minyak dekat sini boleh? Untuk uh, untuk apa ni untuk menggantikan air boleh air. juga. Boleh. Terjadinya pantulan dalam penuh ah. juga. Okey, dengan syarat a uh, apabila medium tersebut uh, lebih tumpat daripada medium di luarnya. Okay. Cahaya merambat tadi. Yeah. Okey, jadi sekali lagi Sean, okey lekatkan okay. di sini supaya boleh. penonton kita di rumah pun boleh uh, memahami dengan lebih jelas lagi konsep pantulan dalam penuh. Boleh ke saya bantu? Boleh, cikgu. Okey, okey, oh, okay. terima kasih guru. Alright. Okey, jadi kita dah ada dua syarat ni. Yeah. Okey, Sean, uh, berbalik kepada konsep STEM. Ya, yeah. kan yeah. yang kita nak jalankan pada hari ini. Okey. Okay. Uh, konsep STEM yang kita nak tekankan pada hari ini adalah engineering sebenarnya. Oh. Di mana Sean? Musim-musim yeah. PDPR ni kan kita sentiasa berada di rumah kan. Yeah. Pelajar pun berada di rumah dan kita tak sempat nak buat eksperimen. Betul tu. Okey, kalau di uh, sekolah uh, memang kita akan terapkan Uh, eksperimen untuk yeah. dijalankan oleh pelajar supaya konsep pantulan dalam penuh ini akan dapat difahami dengan lebih jelas. Yeah. Okay, jadi seterusnya cikgu nak pengajar Sean ke belakang ini untuk kita uh, melihat uh, apakah uh, eksperimen set up ataupun susunan radas yang boleh kita lakukan di sekolah. Oh, Okey cikgu, jom. Right? Okay, jom. Jom, saya ke sini. Ya. Okay. Oh, wow. Ah, ha. ini biasanya digunakan ataupun disusun uh, di sekolah ego. Ya, yeah, kalau yeah. di sekolah apa yang uh, kita akan lakukan adalah kita akan menggunakan bekalan kuasa yeah. dan juga kotak sinar. Ah, ha, okay. ini kita namakan dia sebagai kotak lah. Okay, di mana kita akan mengkaji uh, konsep pantulan dalam penuh. Okey, right. nanti saya alihkan ini dulu ke. Boleh. Ha, mungkin yang menonton di rumah pun dapat melihat. Boleh. Ah, ha, dan kamera pun dapat fokus untuk mereka. Okey cikgu Ali kan ke sini eh. Ya. Okey. Okey. Nah, kalau kita perhatikan dekat sini Sean, ya, okay, kita ada bekalan kuasa. Bekalan okay. kuasa yang cikgu gunakan adalah 12 volt. Okey. Okey, 12 volt dan uh, kotak sinar ni kita ada dua wayar ataupun uh, dua penyambung uh, ni untuk disambungkan pada bekalan kuasa. Okey, baik itu. Okey, seterusnya untuk mengkaji fenomena patolan dalam penuh, yeah. kita memerlukan medium tadi. Kalau yeah. Sean perhatikan kan kita ada perlukan medium kan? Ah, ya betul cikgu. Okey, jadi medium yang kita gunakan adalah perspek. Okey, perspek. Ah, perspektif. Kita namakan dia sebagai perspek. Okey. Okey, jadi apa yang dilakukan oleh pelajar kita di sekolah adalah dia akan letakkan Cikgu mungkin boleh tunjukkan lagi sekali kepada kamera. Okey, boleh. Ah, ah, ini adalah perspek. Itulah dia. Ha, ah, pegang ha. cikgu? Ya. Yeah. Dia seolah-olah macam gel gelas dia macam gelas kaca. tapi dia, dia sifat dia tidaklah seperti kaca. Dia lebih kepada plastik. Oh, okey. Kan? Bahan sintetik ini. Igu. Bahan sintetik, yes. Okey. Okay. Jadi kalau kita letakkan di sini yeah. dan cikgu nak on kan ataupun uh, nak nyalakan, nak hidupkan ini. Ya. Yeah. Okay, kita akan perhatikan cahaya ini akan dapat menembusi uh, apa perspek ini. Ya. Yeah. Okay, dan Saya alihkan ini dulu. Tak boleh. Kalau mereka yang ada di rumah tu tak nampak pula. Ha -ha. Okey. Jadi apa yang berlaku adalah cahaya tersebut akan uh, merambat melalui perspekt dan kita akan kira sudut dia. Oh, okey. Ha okay. okay. dan kita akan kira sudut dia menggunakan apa? Uh, menggunakan alat mengukur sudut. Kat sini. Kat sini oh, okay. cuba Sean tunjukkan pada cikgu. Kat uh, mana uh, ni? Ah uh, yang ini cikgu. Ah, istaka eh, guna gunung. Ah, bukan studen. ni. Oh, ah. cikgu. Kan. Ya ah. ni lah <laughs> cikgu. Sudah tentu. Ah, Okey, semestinya so so kita akan gunakan, gunakan jangka sudut. Jangka sudut. Okey, jangka ni, sudut atas. ini kita akan uh, kira ataupun kita akan uh, apa? Kira berapakah sudut yang akan dapat diperhatikan. Okey, baik cikgu. Okay. Jadi cikgu tutupkan balik. Ya. Yeah. Alright. Okey, seterusnya Sean. Kalau kita perhatikan ini adalah uh, radas ataupun susunan radas yang kita buat di sekolah, kan? Okey. Dan tapi macam kan kita tak tak ada dekat sekolah hai guru. Betul. Macam tak dekat buda, sekolah ayo? macam mana nak buat? Aa. Jadi sebab itulah cikgu nak mengajak ah peranti di rumah yeah. untuk bersama-sama okey membuat aa, total internal reflection kit ataupun oh. dalam bahasa Melayu dia yeah. aa, kit pantulan dalam penuh. Ya. Yeah. Kita boleh buat daripada rumah pun boleh buat. Boleh. Oh. Okey, jadi Sean nak tak buat? Nak buat Ego. Okey, okay. kalau nak buat, yeah. alright, jom kita buat uh, apa model ini? Boleh Ego. Okey, jom. Alright, so Okey, cikgu boleh alihkan ni terlebih dahulu. Okey cikgu. Alright, sebab kita tak lagi memerlukan susunan radas ni kan. Saya letak di tepi cikgu. Alright, boleh. Okeylah. Ha? Okey, di atas meja ni, okey cikgu dah pun sediakan satu uh, platform ataupun satu kayu. Ya. Yeah. Okey, kenapa cikgu gunakan kayu? Sebab senang dan juga mudah untuk didapati satu yeah. daripada bahan yang terpakai misalnya kan. Ah yeah. uh, mudah kita dapat uh, dan satu lagi uh, sebagai Uh, mudah untuk kita letakkan jangka sudut yang akan kita buat. Ah, okey. Okey. Okay. Yeah. So, uh, seterusnya okay. Sean cikgu akan bagi Sean. Ya. Yeah. Right. jangka sudut yang akan kita gunakan. Ini adalah jangka sudut yang kita akan gunakan, Sean. Ya. Yeah. Okey. Ya uh, ni nak dapat daripada mana aku? Ah, ya ni nak dapat daripada mana? Uh, sebenarnya cikgu dapat ni daripada carian di internet saja. Oh okey, boleh uh, lah. boleh kita dapatkan carian ataupun uh, kita cari uh, sudut ini di internet dan kita akan dapatlah yang ha, printer kan. Citar, ha, kita cetak pasal tu. Okey. Kalau tak ada pencetak di rumah, apa ha. nak buat Sean? Kita boleh gunakan ini. Okey, jangka sudut ni. Ah, okey. Kan, okay. Kita boleh gunakan ini. Cuma cikgu nak uh, lebih jelas ataupun konsep ini dapat diperhatikan jadi kita besarkan dia lah. Ah, iyalah. Kan. Oh macam okay. saya tu rabun sikit tak nampak ha. gitu. <laughs> okey. Seterusnya Sean, ya yeah, okay, cikgu. cikgu bagi Sean uh, a okay. collaborative board ni. Yeah. Okey dan seterusnya Ha, ini cikgu nak Sean tampalkan okay, pada bot tersebut. Atas ni cikgu. Ha ah. -ha. Ha, nak tampalkan gunakan... guna apa? Guna double sided tape. Oh lah cikgu. Oh kat sini saya ha -ha. ambil yang ni cikgu yang nipis sikit. Boleh Boleh kan cikgu? Okey. Okey. So kalau Sean tampalkan ganda ya yeah. dengan menggunakan double sided tape a uh, cikgu rasa dia akan lekatan ataupun tampalan dia akan le jadi lebih kuat. Lah. Ah ya. Yeah. Okey berbanding dengan uh, gam. Kalau oh. gunakan gam boleh juga. Yeah. Tetapi kita ada gelembung. Okey, gelembung yang mana tak cantik lah untuk kita Aa, betul. Dapat. Saya buat itu? Boleh, boleh, boleh. boleh ya? Teruskan. Sambil-sambil okay. ha, cikgu ha, menerangkan ataupun bercakap ni Aha, kan. Okey, ha, boleh, boleh lah. cikgu. Hari <laughs> ni saya pembantu makmal cikgu lah. Boleh. Cuma ha, okay. Cumanya tak ada lab kot je Aa, kan. Kan. <laughs> Okey, cikgu. So lepas ataupun sementara saya buat ni ataupun okey, cikgu nak tunggu okay. saya ke? Ah uh, tak apa. Alright, saya buat ni. sementara uh, Sean buat <laughs> tu kan. Ya, yeah, ada satu lagi ni dekat sini. Okey. Okay. Okay. Semuanya uh, apa yang cikgu tengah suruh Sean buat sekarang ni, okey, yeah. untuk melekatkan ataupun menampalkan uh, apa jangka sudut ni di atas bot adalah disebabkan kita nak menghasilkan jangka sudut yang boleh digerakkan. Oh. Uh, sebab kalau kita gunakan kayu que okay, apa yang uh, akan terjadi adalah cikgu akan gunakan skru dan akan masukkan skru di atas kayu ni dan jangka sudut ni boleh digerakkan. Oh bestnya. Ha, so, macam model ataupun total internal reflection kit yang telah pun disediakan tu kan kita nampak ada yang boleh digerakkan. Ah. Okey, okay. seterusnya uh, apa yang Sean perlu lakukan adalah okay. Sean perlu ambil gunting dan juga potong mengikut Uh, okay. apa jangka sudut tu? Menggunakan gunting? juga lah, gun. kan? Ah, okay. kan? Boleh aku? Boleh. So misal kata kalau saya tak ada kotak yang macam ni warna hitam ke apa boleh tak saya gunakan uh, benda lain juga yang ada boleh. di rumah? Boleh. Ah, kalau Sean tak nak gunakan ni, ah, kan tadi cikgu ada pinggan ni kan? Pinggan kertas? pinggan kertas kan oh. berbentuk bulat kan Aa. jadi boleh juga gunakan pinggan kertas oh boleh jelah boleh gunakan ni dan kita akan lekatkan okey dan uh, masih lagi boleh dipusing ataupun dip diputarkan, diputarkan. Okay, yang penting tu dia dapat diputarkan lah diputarkanlah Betul. Sebab kalau kita lekat dekat papan tu dia tak gerak pula ah. okey yang penting boleh diputarkan okey kenapa perlunya kita menampal ini sebab kita nak putarkanlah kalau yeah. letakkan uh, apa kertas yang bercetak ni saja dia mudah yeah. terkoyak pula Aa, jadi yeah. dia putaran dia apa tak, ...tak cantik ataupun uh, tidak akan dapat diperhatikan dengan betul, baik betul. kan kalau kita letak skru pun nanti dia akan macam cecak-cekaklah akan hmm. koyak pula betul okey selepas uh, apa yang Sean buat ni ataupun Sean gunting ni mungkin sedikit keras kan ah, ha, tak apa menggunakan tangan keringat saya, ah, ni ni macam <laughs> senaman untuk tangan senaman saya. senaman kan juga. Ah, Kuatkan jari dan juga uh, tapak tangan saya ha okey ada banyak benda kita boleh buat ha? bukan saja kita dapat bina kit uh, pantulan dalam penuh tetapi juga dapat bersenam. Ha ah, betul sambil-sambil tu kan boleh ah. kita ah. buat senaman tangan. Okey. Ha right. lah. ah, dah cantik pun. Okey. Kit yang Sean hasilkan. Ya. Yeah. ataupun jangka sudut yang boleh diputarkan. Okey. Okey, seterusnya Sean, okey Sean letakkan di sini. Okey, okay. ha ah, letakkan terus di sini. Okey, di atas meja Sean di Sigu. depan Sean itu. Yeah. Okey, ah, kita ada pipe PVC. Yang In PVC, ini? Pipe PVC? Ya, betul. Okay. Pipe PVC ini sebenarnya cikgu nak menyeru Sean untuk set-up. Kalau macam tadi kan kita gunakan kotak Sina. Ini yeah, betul. namanya kotak Sina kan? Yeah. Kalau untuk total internal reflection, kit ini kita tak ada kotak Sina. Ah kan? <t Albertofera> yeah, yeah. Kalau takkan kita nak pergi pinjam dekat De -de Makmal pula uh, kan? Kan. kan? Kalau kita ada 30 pelajar takkan kita nak gunakan yeah. apa kotak Sina yang banyak. Mm -mm. Jadi kita gunakan ini untuk menghasilkan kotak Sina. Cara dia adalah mudah saja. Yeah. Okay di mana Sean ambil penutup tu. Yang ni. Okey, ah tutupkan di bahagian belakang. Sini tu. Alright. Okey. Okey. Dan di bahagian depan tu kan ada rompong ataupun kosong kan? Ya, cikgu. Okey, kita perlukan kadbot bot sekali lagi. Oh, okey. Okay. Ah, okay. okay. ha, tetapi kita akan gunting mengikut bentuk bulatan. Ya. Yeah. Dan kita akan tiriskan bahagian bawah dia untuk menghasilkan uh, satu uh, gap ataupun pinggiran ya. supaya cahaya dapat dilalukan oh. ataupun dikeluarkan macam kita buat macam laser lah. itu maknanya kalau kita gunakan apa-apa lampu ataupun sumber lampu tu uh -huh. bila dia lalui Uh, Cardboard tersebut Dia akan macam Satu garisan lurus Satu jeloh. garisan lurus saja Senang Aha. untuk kita perhatikan Kalau kita ada kotak sinar ni Kan yeah. dia uh, Cahaya dia akan Jadi berselerak Ataupun besar Jadi Betul. kita tak nak Cahaya macam tu Sebab susah untuk kita perhatikan Ya yeah. Okey Jadi uh, Kita akan gunting ini uh, Untuk menghasilkan uh, Penutup Ataupun bahagian depan Supaya Cahaya yang akan dapat Dihasilkan nanti Boleh dikeluarkan Dan akan dapat Satu garisan yang Sangat cantik Dah Ah, Okey cikgu Selain daripada itu apa lagi yang kita perlu uh, sediakan ataupun perlu uh, potong ke apa-apa selain daripada kotak okay. seterusnya tu. Okay. Yeah. Okay. kalau saya perhatikan di atas meja Sean juga ada pengikat uh, pipe PVC yang ini cikgu ah ha, yang itu ya ha. yeah. okay. jadi uh, selepas Sean dah pun hasilkan boleh berikan ha, pada cikgu, cikgu. Ha, silakan cikgu silakan okay. ya. okay. Sean akan letakkan di sini yeah. dan akan ikat okay, pipe PVC ini di yeah. atas kayu yang telah pun disediakan. Ah, okey. Jadi kita akan uh, menggunakan skru lah. Ya. Yeah. Kan kita akan skrukan di sini yeah. supaya cahaya boleh dialirkan uh -huh. ataupun dilalukan dan melalui uh, apa ni filter tadi yeah. ataupun penapis tadi. Ah, okey. Ah. Jadi uh, untuk kita melaksanakan projek ini yeah. mungkin uh, sedikit menggunakan masa lah yeah, kan. Cikgu. Uh, betul, jadi betul, betul, betul. Uh, cikgu dah pun si siapkan. Tote itu. Yang ada di depan kaki. ni. Uh, mungkin saya akan sedikit. Mm -mm. Okay, oh, okay. Ha, boleh kita tunjukkan ada penonton okay. di rumah. Sebenarnya kita ada pipe PVC dan kita ada jangka sudut yang boleh diputarkan yeah. dan uh, kita perlukan sumber cahaya di mana sumber cahaya pada uh, total internal reflection kit ini kita akan gunakan lampu suluh ah okey eh, jadi tak perlu uh, peralatan yang mahal-mahal ataupun canggih-canggih pun Betul, sebenarnya semuanya boleh digunakan daripada ataupun bahan-bahan yang telah pun digunakan ataupun boleh guna semula eh, ya yeah. okey dan untuk kita melakukan eksperimen atau untuk menunjukkan kepada anda semua bagaimana kita akan melakukan eksperimen ini, apa kata kita tunggu dulu kita mm -hmm. berehat seketika dan kembali kembali semula ke Mahir di Direktivi KPM. Kembali semula menonton Mahir di Detik TV KPM bersama dengan saya Sean Sivan dan juga Cikgu Idra. Baiklah sebelum kita berehat tadi, kita Dijon. dah jalankan ataupun kita dah, uh, bukan, bukan mereka tetapi telah pun menyediakan mm -mm. alat Uh, pantulan dalam penuh uh, uh, Atau total kit. internal reflection uh, Ya yeah, okay, betul. Pantulan dalam penuh. Uh, seperti yang ada di atas meja inilah cikgu. Ha ah uh, uh, betul. So, sekarang kita akan uh, jalankan eksperimen untuk apa ya Okey, sekarang kita nak buat satu eksperimen yeah. di mana kan tadi cikgu ada nyatakan pada Sean di mana uh, pelajar kita di rumah yeah. uh, yang tak dapat hadir ke sekolah kan. Uh, yeah. uh, di mana kalau mereka hadir ke sekolah mereka perlu melaksanakan satu eksperimen yeah, untuk betul. mengkaji total internal reflection ataupun pantulan dalam penuh ni. Yeah. Jadi dengan menggunakan total internal reflection kit ni yeah. kita akan mengkaji ataupun kita nak cari uh, indeks biasan perspekt. Oh, indeks biasan perspekt. Ah, apakah itu indeks biasan perspekt? Ah, kan tadi cikgu ada tunjukkan pada Sean. Ah, pada kaca kan ah, yeah. kaca kan Ah, yeah. Ah, kaca, itu Ah, jadi uh, untuk uh, apa apa uh, segmen ini kita yeah. nak buat satu eksperimen di mana kita akan mengkaji indeks biasan perspektif ini. Ah, okey. Okay. Yeah. Jadi, uh, di atas meja cikgu ni, okey kita dah pun uh, ada total internal reflection kit yeah. di mana uh, dekat sini kita ada jangka sudut, ada uh, kita ada pipe PVC dan yeah. juga kita ada lampu suluh. Ah, Mana di awal tu tadi kan yeah. kita dah gunakan lampu suluh kan. Yeah, Should I gunakan tapi cikgu belum gunakan ha, lagi. Ha yeah, kan. Okay. Jadi pipe PVC di bahagian hadapan ini kalau cikgu boleh keluarkan. Uh -huh. Alright. okay di bahagian hadapan ini cikgu dah pun letakkan satu tirisan yang halus. Okay, ah. untuk membenarkan cahaya uh, keluar daripada uh, pipe PVC ini. Yeah, okay, okay, supaya kita dapat satu alur cahaya yang sangat halus. Ia yeah, macam laser lah, Macam go? laser lah. Ah, okay. okay, jadi kita akan letakkan di sini. Dan dalam masa yang sama, okay, cikgu akan nyalakan lampu ini. Yeah. Okay, right, cikgu akan letakkan di dalam pipe PVC. Okay, seterusnya, right, seterusnya cikgu akan uh, tutupkan ke okay, bahagian belakang ini uh, supaya kita uh, dapat secure ataupun dapat uh, apa sekian yang selaput tu tak, uh -huh. tak keluar lah itu. betul tidak terkeluar dan sebagainya kalau uh. tak nak guna pun tak apa yeah. kan tapi cikgu apa letakkanlah supaya uh, dia lebih cantik ataupun dia lebih kemaslah kan ha okey dan kalau kita perhatikan dekat sini Sean right okey Sean nampak tak dekat sini ada satu alur cahaya uh. Cikgu mungkin boleh tak naikkan sikit supaya Boleh. ataupun saya akan cuba boleh. Alright. Ah ha, saya tolong sekali cikgu. Ha okey macam nilah. Ah satu alu cahaya. Yeah. Yang mana kita boleh perhatikan ada alu cahaya yang melalui uh, jangka sudut ini. Ah yeah. ya. Tapi dia sengit sikit sebab dia tengah aa, apa aa, ni sebab tengkan cikgu kalau kita letak kat di bawah dia akan lurus cikgu. Betul. Macam aa, laser. kita dia. boleh uh, sentiasa adjust sebab jangka sudut yang cikgu hasilkan ni dia yeah. boleh berpusing kan. Ha. Jadi uh, mudah untuk kita baca bacaan dia. Okey. Okay. okay. Kalau di sekolah Sean, ya, yeah, uh, kita akan gerakkan uh, kotak sinar tadi. Yeah. Kotak sinar tadi kita akan gerakkan. Yeah. Kita tak akan gerakkan jangka sudut. Hmm. Tapi uh, untuk total internal reflection kit yang cikgu hasilkan ini, yeah. uh, kita gerakkan jangka sudut. Ah, okey. Uh, nah, okey. Baik, saya okay, rasa okay. semua orang di rumah pun dah faham ya macam mana kita nak uh, apa ni uh, berkenaan dengan total intern, uh, total internal reflection kit ni. Uh -huh. Mungkin kita boleh mulakan eksperimen ni. Okey. Alright. Okey. Jadi cikgu dah pun nyalakan uh, dah letak lampu suluh dalam tu. Yeah. Jadi cikgu belum uh, lagi ada perspek kan? Ah, eh, dekat betul. Sini. okay, ya betul. Okey, cikgu nak ambil uh, satu perspek. Uh, ada kat sini ke? Yang sama yang. Ada. Ha uh -huh, uh. dekat sana. Oh, okay. Ah, saya, saya so, mencari pula, ni, mana pula perspek okay. dia kan. Okey. Lepas tu cikgu letakkan di sini Sean. Ya. Alright. Okey, mungkin kamera boleh uh, pan ataupun zoom sikitlah kan. Okey supaya boleh uh, nampak dengan lebih jelas. Okey. Seterusnya alright. Uh, okay kita nampak cahaya. Mungkin situasi di dalam studio ni kan cerah jadi ya, kita betul. tak berapa nampak tapi a uh, saya boleh lihat kan dengan jelas. Okay, saya Ke depan ha. sikit cikgu. Boleh. Silakan Sean. Ha, nampak. Nampak tak ada alur cahaya yang lalu dekat garisan kosong. Okey, dia kosong je dia, dia melalui kat sini ego. Ya, yeah, betul. Okey. Okay. And then ah ha, dia macam dia lalu jelah ego. ah, ha, ha, dia ha, lalu okay. jelah. Ya. Yeah. Ah. Kan? Ha. Ha. Mungkin kita kena gelapkan sedikit studio boleh? Okey. Mungkin saya akan cuba ego. Tak tahu sama ada jadi ke tak macam tadi. Aba kadabra. Okey, kejap lagi lah ego. ah, ha, okey. Okay, okay, Kejap lagi lah, kejap lagi. Alright. Tapi sementara tu ah ha, okey. Ah. Ha. Okey. Okey, itu dia. Ah, ah saya okay. rasa ada okay. nampak, nampak, dah nampak dah lebih ah. lebih jelas. Okey sebab cikgu buka apa cikgu risau penonton di rumah tak dapat tak dapat nampak kan. Ha. Yeah. Okey. Ah okay. uh, seterusnya John. Ah uh, di ah uh, kabot tersebut yeah, cikgu. Okay, cikgu dah pun letak sudut tujuh sudut biasa dan juga sudut pantulan. Yeah. okay Sean akan membantu cikgu untuk merekodkan sudut tujuh, biasa dan juga pantulan lah Okey boleh. Okay. Ah, baik. Cikgu akan gerakkan uh, jangka sudut ini yeah. pada sudut 10 darjah. Oh. Okey 10 darjah dan Sean akan bantu cikgu untuk rekodkan pada bahagian sudut tujuh. Okey, sepuluh darjah. Cik, uh, Sean rekodkan ataupun tuliskan dekat situ sepuluh. Sepuluh, sudut tujuh je cikgu? Ya, sudut tujuh dia sepuluh. Sepuluh. Okey. Okay. Dan kalau cikgu perhatikan dekat sini, kita ada sudut biasan. Okey, sudut biasan dia berlaku pada sembilan belas darjah. Sembilan belas darjah. Okey. Alright, sudut yeah. pantulan tiada sudut pantulan. Jadi uh, Sean dashkan saja ataupun dash. letakkan dash. Okey, ha, macam itulah. Okey, sudut pantulan tak ada. Ya. Yeah. Okey, seterusnya 20 darjah. 20 darjah. Alright, sudut okay. tujuh dia 20 darjah. Ya. Yeah. Okey, sudut biasa yang cikgu perhatikan di sini adalah a uh, 33. 33. Right. 33. Okay. Alright, 33. Okey. Alright. Okey, seterusnya cikgu nak naikkan lagi ni. Yeah. Okey, sampai 30. 30. 30. Okey. Okay. Ha, 10, 20, 30, 40. 40. Sekarang 51. 51. Okey, sudut biasa dia 51. Dan masih tak ada sudut pantulan masih ni ya, ko? tiada sudut pantulan okay. yang dapat dihasilkan. Okey. Seterusnya pada 40 darjah. Okey, uh, sudut dia lebih tinggi kita dapat perhatikan di sini sudut yeah. dia lebih tinggi. 10, 20, 30, 40, 50, 60, Enam puluh enam, enam puluh enam, Oh, okey go. Okey. Sebaliknya lima puluh masih lagi tiada sudut pantulan. Ah tiada dulu. Okay. Eh. Tiada sudut pantulan dan pada sudut lima puluh. Oh, dah ada pantulan lah John. Oh, dah ada ego. Ha, pantulan di dalam uh, perspek ini. Pantulan dalam penuh yang akan terhasil. Oh. 50 darjah. Ya. Yeah. Ha, sudut pantulan dia pun sum, sudut biasan uh, dia kosong. Ya. Yeah. Tak ada sudut biasan yang dapat okay. rekod. Kan? Nah, kosong ke dah tak dash? Uh, saja. dash sahaja. Okay. Tak ada. Okey. sudut pantulan dia 50 juga. Oh, sebab dipantulkan kan, ha, ha So, sudut dia samalah. Ya. Yeah. Jadi dekat sini sudut tujuh dia akan sama dengan sudut pantulan. Ah ya. Yeah. Okey. Tadi Sean ingat tak uh, cikgu ada kenalkan ataupun yeah. beritahu Sean bahawa yeah. kita ada satu sudut yang dinamakan sudut genting. Ya yeah, betul. Okey yeah. sudut genting akan berlaku apabila a uh, sinar biasa tersebut ataupun sudut biasa tersebut uh, 90 darjah. Ya yeah, betul. Okay. Yeah. Jadi dekat sini kan dah terlebih Betul tak? Ah, dah terlebih yeah. maksudnya dia dah melebihi uh, 50 darjah ataupun sudut genting jadi berlakunya sudut pantulan. Yeah. Uh, kalau saya perhatikan pada sudut 7, 50 darjah tersebut yeah. pantulan dalam penuh ataupun uh, total internal reflection telah pun berlaku. Ya yeah, betul. Kan? Maknanya uh, dia dah melebihi sudut dah genting. Kan itu? Uh, yeah. Jadi macam mana nak cari sudut genting ni? Saya rasa kita kena alihkan balik sehingga tiada sudut pantulan. Ah, kan? Ah, okey. Jadi antara 40 dengan 50 lah. Ah, betul tak? Okey. Yeah. Cuba kita ambil uh, 41 terlebih dahulu. Okey, 41. Boleh eh? Okey, cikgu uh, letakkan pada 41. Okey. 41 ni oh masih, masih ada lah. Okay, masih ada. Sudut biasa naik. Yeah. Okey, okay. 42 uh, 42 huh, memang ngam-ngam pada 90 darjah. Ah. Jadi sudut biasan sudut uh, genting yang kita dapat rekodkan di sini adalah okay. 42 darjah. 42 darjah. Ha. Okey, ya. Yeah. Okay. Jadi Sean boleh tak tuliskan di bahagian bawah tu. Jangan Disini isikan oh. di dalam kotak, letakkan yeah. bahagian bawah aje dulu. Tulis C dekat bawah okay. ni. ah. Uh -huh. Okey, C. Okay. C sama ya yeah. 42. 42 darjah. darjah. Okay. Letakkan bulat okay. tu. Okey. Okay. Ah. Jadi itulah sudut genting kita. Ya. Yeah. Okey. Jadi seterusnya cikgu nak tunjukkan pada Sean bagaimana untuk kita mengira indeks biasan perspek. Ah macam mana okay. Cikgu? Jadi cikgu akan pergi ke board ini. Ya. Yeah. Alright. Okey, untuk kita mengira indeks biasan perspek, yeah, cikgu. apa yang perlu dilakukan adalah kita akan buat formula uh, n which is untuk uh, indeks biasan. Yeah. Okey, sama dengan 1 per sin C. Okey. Ini adalah formula dia lah. yeah. daripada uh, Snell's law ataupun hukum Snell. Yeah. Di mana kita akan gunakan uh, 1/sin C untuk menyelesaikan uh, indeks biasan. Okey. Okey. Jadi cikgu akan masukkan nilai dia 1/sin 42 2 tadi. Yeah. Okey, 40 darjah. Alright. Shern boleh tak tekankan kalkulator tu? Ya yeah, cikgu. Okey, 1 bahagi dengan 1 bahagi dengan Uh, oh, sin. Aha, sin 42. 42. Alright. Okey. Okay. Saya okay. tekan ego. Ya, yes. Okay. Jawapannya adalah 1.4944. Okey, jadi cikgu akan ambil uh, 1.49. Lah. Okey, jadi ini adalah indeks biasan untuk perspek. Ah, okey. Ha. Jadi inilah cara pengiraan untuk indeks biasan perspek. Cara ini sangat mudah. Kita akan gunakan uh, sudut genting tadi. Yeah. 1 bahagi dengan sin 42. 42 ataupun sin sudut genting. Ah, okey. Okay, boleh show rekodkan pada jadual tu? Okey, boleh cikgu. Sementara saya rekodkan ini, cikgu, uh -huh. kita akan uh, berehat seketika. Okey. boleh. Kembali semula ke Mahit di Dek TV KPM. Kembali semula menonton Mahi di Didik TV KPM bersama dengan saya Sean Steven dan juga Cikgu Idrul. Baiklah Cikgu, sebelum kita rehat tadi kita dah kira dah apa itu nombor indeks, indeks bagi bahan. indeks bahan bagi perspek bahan. tapi apa kepentingan ataupun kenapa kita nak kira yang indeks indeks perspek tadi? Okey, jadi tadi kan kita dah buat satu aktiviti yeah. di mana kita dah test kita punya total internal reflection kit ni, yeah. Okey, dan juga kita dah pun mengira indeks biasan bagi yeah. perspek Sebenarnya kita kena kira indeks biasan tu uh -huh. sebab kita nak tahu sama ada medium yang kita gunakan tu ah uh, tumpat ataupun uh, kurang tumpat. Ah okey. Okey. Jadi kalau um, mengikut kepada perspektif tadi yeah. uh, yang bacaan yang kita dapat 1.49. Ya yeah, betul. Maksudnya uh, dia adalah lebih tumpat daripada uh -huh. udara. Ah Kalau udara 1.0. Ya. Yeah. Bermakna oh, ah. kalau lebih daripada 1 tu maknanya lebih tumpat kan. Lebih lah, lebih tumpat. Oh, kalau okay. kita ada gelas ataupun di atas meja ini kan, cikgu ada tunjukkan, ataupun cikgu ada bawa uh, glass block, okey ataupun uh, apa? Uh, ini cikgu boleh tunjukkan, okay? Uh, glass block ini, yeah. uh, ini, indeks biasa dia lebih tinggi daripada perspektif. Ah, jadi kalau okay. kita buat uh, Total Internal Reflection Kit boleh juga kita gunakan ini untuk mengira berapakah indeks biasan bagi kaca ini. Maksudnya kita boleh tahu sama ada yang benda ni lebih tumpat daripada perspek, uh, perspek tadi mm -mm. Oh, okay. Ah, jadi uh, itulah kepentingan ataupun itulah sebab kenapa kita uh, membuat uh, Total Internal Reflection Kit ini. Okay, tetapi yang untuk Total Reflection ataupun Total Internal Reflection ataupun Pantulan Dalam Penuh mm -hmm. ni ada tak apa-apa aplikasi dalam kehidupan harian kita yang kita boleh nampak ataupun guna? Ah, sudah tentu okey memang kita ada banyak aplikasi dalam uh, kehidupan seharian kita yeah. okey kalau kita boleh perhatikan di sana Uh, itu adalah dua gambar yang telah pun cikgu sediakan. Yang atas tersebut adalah berlian. Ah. ah yeah. you like diamond? Oh yeah. <laughs> yang bawah tu pula adalah binocular ataupun teropong. Haah. Ah, Okey, kedua-dua ini uh, menggunakan konsep pantulan dalam penuh di mana kalau kita lihat berlian eh uh, berlian sebenarnya mempunyai sudut genting yang sangat kecil, Sean sudut genting. Ah okey. Ah, ha jadi kalau ah. sudut genting dia sangat kecil, yeah. jadi uh, cahaya yang masuk uh, menembusi belian tersebut yeah. dapat dipantulkan sebab itulah kita nampak belian tersebut bercahaya yeah. ataupun sangat bersinar. Ya. Bersinar sebab sudut genting dia sangat kecil. Yeah. Okay, jadi cahaya di, di dari mana-mana di... arah tu dapat dibiaskan dipantulkan. ataupun dipantulkan. Ah sebab right. tu nampak dia sangat bersinar gitu. Yeah. Eh, ya yeah, betul. Yeah. Sama juga macam uh, teropong ataupun binokular. Yeah. Okey, binokular dia gunakan uh, prisma dia yeah. okay, ke di mana uh, konsep dia uh, boleh gunakan prisma dan berlakunya pantulan dalam penuh yeah. dan gambaran ataupun objek yang lebih jauh dapat diperhatikan ha, ha. dan di atas meja kita ni shot oh ha. apa ni cantik ini? kan ni ha. okey cikgu bagilah Sean satu eh <laughs> macam rambut cikgu ha, okay. ha. Uh, ini sebenarnya adalah LED fiber optic light yeah. okay di mana kalau kita perhatikan Eh Sean, bawah ini ada LED. Ya. okay. tapi ini adalah gentian fiber ataupun fiber uh, optik. Lah. Ya. Okey. Ah uh, kalau kita gerakkan dia ke bahagian tepi ataupun ke kanan ke, ya. Okay, cahaya masih lagi dapat diperhatikan di bahagian hujung. Oh lah cikgu. Betul tak? Ha. Cuba Sean cuba. Oh ha, macam ni. Kan? Okay. Ah uh, masih lagi dapat uh, kita nampak cahaya dia. Ooh. Maksudnya pantulan dalam penuh berlaku di dalam LED fiber lights optik ni. Ah, ha. Okay. Jadi sebab itulah berlakunya uh, ataupun uh, konsep ataupun fenomena pantulan dalam penuh ini berlaku di mana-mana uh, aplikasi kan. dan yeah. uh, kalau kita lihat uh, ini uh, digunakan dalam bidang telekomunikasi. Ah betul ego dekat rumah saya ada ego untuk saya punya wifi. Ah, ah, ah. Okay. Jadi kita akan gunakan benda ni uh, ataupun uh, fiber optics ni Eh okay, supaya penghantaran maklumat adalah lebih laju. Oh. Mereka kalau kita perhatikan di dalam ni, berlakunya pantulan dalam penuh lah. Oh, oh. Uh, jadi penghantaran maklumat akan dapat uh, disalurkan ataupun yeah. dialihkan dengan uh, sangat laju. Yeah betul. Okay. Dan yeah. uh, Sean sedikit rumusan sebelum yeah. kita uh, berakhir ini. Yeah. Okay. Uh, kita ada empat konsep tadi kan. Yeah. Uh, STEM, science, teknologi, engineering dan juga maths. Yeah. Di mana kita telah pun um, um, perkaver ataupun uh, Dah pun merangkumkan empat konsep ini. Di mana sainsnya kita dah belajar apakah patulan dalam penuh. Okay. Dan juga teknologi pengguna dan kotak sinar ini. Ya, betul. okay betul. pembinaan dia okay dan juga engineering mereka bentuk uh, kotak sinar ataupun total internal reflection kit ya. dan yang terakhir adalah matematik di mana kita uh, dah pun mengira tadi Aa, kan ya. sudut uh, genting dan juga uh, indeks biasa. Ah ya betul. Kan? Ah okey, terima kasih cikgu atas perkongsian ilmu cikgu pada hari ini. memang sangat menarik subjek kita pada hari ini. pantulan dalam penuh ya untuk betul. STEM at Studio fizik. Ya. Yeah. Okey dan kepada mereka yang menonton di rumah harap anda juga dapat manfaat daripada program kita pada hari ini. Terus menonton Mahir di DTV KPM dan kita akan berjumpa lagi di episod yang seterusnya. Bye.